Hello semua, salam bahagia dan welcome. Saya Kuantas dari Dapur Keluarga J. Sebelum kita memulakan video, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua subscriber saya. Kepada yang belum, silalah subscribe, like, komen dan share video saya. Hari ini saya akan membuat satu nasi goreng yang ringkas, sedap dan berkhasiat untuk keluarga saya. Jom kita ke dapur untuk melihat cara-cara menyediakan nasi goreng special ini. Okey semua, hari ini saya nak buat nasi goreng special lah ya untuk keluarga saya. Saya ada sedikit sayur salad, setengah cawan frozen vegetable lah ya. Ada cendawan hitam tu dalam 6, udang 10 ekor, bawang putih dalam 16. Satu bawang merah besar saya hiris sedikit, daging ayam saya cincang. Lepas tu ada tahu kering ya dalam 4 keping ya. Mula-mula saya perisakan udang ni lah ya, letak garam secubit. Dengan ayam ni pun letak garam secubit. Lepas tu saya letaklah sedikit lada hitam ya. Sedikit lada hitam. Saya perap dia sekejap ya. Okey, sekarang saya cincang dulu semua bahan ni ya. Bawang putih saya cincang. Tofu saya potong kecil ya. Kalau nasi goreng kena kecil-kecil lah dia punya bahan dia baru sedap. Ini nasi goreng special dari saya lah, cara saya masak. Saya cincang cendawan ni kecil ya. Saya basuh dulu, nanti tos air dia keluar ya. Saya cincang sedikit ya, saya hiris macam ni lah daun salad ni, nanti kita masuk sekali dan decoration sikit ya, hiaskan ya. Saya ada sedikit daun bawang ya, saya potong. Daun bawang ni untuk hiasan dan juga masa kita masak. Kalau ada cili merah boleh tambah satu cili merah bagi dia warna lah, tapi saya tak ada cili merah hari ni, jadi saya tak masukkan lah. Bahagian putih ni kita tumis, jadi saya pun potong kecil macam ni. Ini dia nasi basmati. Saya telah masak 2 cawan ya. Jadi saya masak, saya sejukkan dulu nasi ni ya. Kuali dah panas. Saya masukkan 2 camca minyak masak. Saya masukkan bawang putih. Bawang putih separuh tu saya cincang, separuh tu saya tumbuk ya. Tumbuk lumat ya. Bagi bawang putih wangi dulu ya. Bawang putih dah agak wangi, saya masukkan bawang merah sekarang. Saya masukkan frozen veggie semua ni. Saya masukkan cendawan. Saya masukkan bawang putih, daun bawang bahagian putih dia saja. Nampak ya warna-warni ya nasi goreng kita. Sekarang saya masukkan tahu kering. Hmm.
Saya masukkan udang. Saya masukkan sedikit oyster sauce ya dalam 2 sudu besar. Sedikit kicap cair dalam 1 sudu besar. Saya masukkan sedikit air ya. Dalam 2 sudu besar lah, sikit saja. Saya masukkan sedikit garam saja untuk bahan-bahan ini saja ya. Saya pecahkan 2 biji telur. Saya masukkan secubit garam ya. Saya masukkan nasi ya, 2 cawan. Saya masukkan atas telur macam ni lah. Nasi je kita pecah-pecahkan dulu ya. Kita masak sekali lah. Saya masukkan sedikit lada hitam ya. Saya masukkan sedikit lagi garam ya, sedikit saja. Saya masukkan daun salad tadi dengan sedikit daun bawang tadi. Saya goreng sekali ya. Nasi goreng dah siap ya, dah kering. Nah, bolehlah kita hidangkan. Okey, nasi goreng dah siap. Saya hiaskan dengan sedikit daun salad. Saya letaklah sedikit tomato. Bolehlah kita rasa. Inilah dia nasi goreng. Cara saya ringkas, sedap tanpa menggunakan apa-apa bahan perasa ya. Kita rasa dulu. Bolehlah kita rasa dulu ya. Sedap. Kita tak menggunakan apa-apa bahan perasa, semuanya semula jadi, lada hitam, garam, dan gunakanlah beras basmati sebab beras tu lagi manis ya. Jadi saya harap semua suka video saya. Sehingga kita berjumpa lagi. Terima kasih. Nandri Wanakam.